Tahan tangan. Mana mahu ya? Ah, kita buat dia weh. Kita pai weh. 1 2 3. Lili ambil gambar getah apa bang? Gambar PVC. PVC. Ba, kan dah tak keluar. Kau sampai Johor sampai ni. Serius ah. Tengok gambar gambar bang, gambar. Oi, gambar tadi. Mana? Ha, dah. Tuh, masuk gam lagi baru ni tak habis. Dah, kau jalan nanti dia termasuk ah. Itulah gam dia. Teori, teori. Kau kebetulan dia ada dalam ni. Kena gam lagi tu. Ha. Okey, taruh gam. Tabur tu. Salutkan dia. Boleh. Nak habis dah ni. Weh. Weh, ada. Apa? Kita buat dia. Pak. Okey. Kau tengok macam ni memang ada. Macam ni memang orang pun ada. Gampat tu. Baik kau steam gum terus. Orang khusus dekat Jerman tau ni buat ni. Woi, mamak ni balik Seremban dulu. Main rumput towing bang. Aduh. Okey. Awi, sabun. Tengok keluar ke tak? Ah, sabun. Sabun.